Baik, kerajaan bercadang untuk mengenakan duti eksais kepada produk cecair atau gel mengandungi nikotin yang digunakan untuk rokok elektronik dan vape. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, cadangan itu merupakan sebahagian daripada usaha untuk membawa rakyat Malaysia ke arah gaya hidup yang lebih sihat. Kerajaan bersetuju untuk meneruskan agenda nasional Malaysia Sihat. Dalam sesi sembang santai bersama anak muda, Dr. Shantesh Kumar telah membangkit isu berkenaan penyakit jarang jumpa. Oleh itu, kerajaan akan memantapkan pengurusan klinikal penyakit jarang jumpa di Malaysia seperti lisosomal. Selain itu, ke arah gaya hidup sihat juga, kerajaan bercadang untuk meluaskan kenaan duty excise ke atas produk-produk minuman bergula dalam bentuk pracampuran berasaskan coklat atau koko, malt, kopi dan teh. Kerajaan juga bercadang mengenakan duty excise ke atas produk cecair atau gel mengandungi nikotin yang digunakan untuk rokok elektronik dan vape.